two of us. Jok brr terbang. Tu hack kan. Hang. Heri. Pasti end. Hu. Tidur dah. Malam Jumaat patut penat dah ini kan. Ya. Yeah. Spawn dia. Spawn dia tu. Mari top nak kau. Takat tengok perkataan apa-apa. Ya Allah, boleh gili perkataan lah. Tadi baru cakap dengan bos. Satu Mary top, Mary bottom satu. Mary top satu, Mary bottom. Mary nero satu. Mary top tadi satu. Kat tangga tu. Tu atas. Tu tu bawah nero. Tak motor tak apa-apa. Ya Allah. Kenapa? Bomb has been planted. Kamu tolak tengah apa-apa sayang. Hello, ada tolak tengah aku ke depan. Apa masa ke? Dia nak bapak dia dulu, tak apa masa. Tak apa sayang. Mari tak. Jaga mid lah. Ya, yeah, mari top. Jaga mid. Ramai. Tapi mid. Bawang kemah, bawang kemah. Dia masuk dulu spawn kita. Mission accomplished. Ya sayang, kakak tahu apa-apa. Dia macam aku. Gigi kanti, gigi kanti, gigi kanti balik. Ah! Mana? Tangga. Eh, kat tingkap.
lagi ramai ya. Okay, bagus. Tiba ke dalam. Dalam mana? Oh, tak si tribok dia. Datang. Kiri dia, apa kiri? Tribok. Tribok, tribok, tribok. Tribuk kan tribuk-tribuk. Aku dah balik gas tak detect. Oh, dekat lah. Eh, tak dengar ke? Tak pistol tu. Ya. Mission fail. Aku tak sangka duduk situ. Eh, bos. Aku tadi dah ada orang balik. Saya dah boleh kena. Tak ada speaky. Tag. Mana? Ben, ben. Tu box, tu box, tu box, tu box. Aku set. Apa? Mana ni? Tol. Belakang kau pun ada, belakang kau pun ada. Dua. Babi! Oh, ke mana? Aku kat situ lah. Mission failed. Kau ada. Kalah. No prisoners. Gas! Gas! Fire in the hole! Gas out!
box ada. Entry ada satu. Entry, entry. A bomb has been planted. Oh, gua tak tak. Ya, tak apa-apa marah. Ini saya kena nampak dia. Ha. Bila tembak dia tarik tangan dia. Dia aim dia. Ha? Dia nak aimkan ke? Yeah. Ya Allah akbar, yang seorang ni jangan nampak. Ya, yeah, dia kena tarik pokok ni. Kau ni apa? Ya, belakang kau. Belakang kau jaga. Eh, ni depan ni mana? Alah, aku rasa aku pergi dulu. Baik. Balba. Bawa perasan nak kill. Saya banyak-banyak. Dari top. Alamak. Eh, aku fly dulu. Mati. Henti. Henti. Dengan stok sheet. Stok sheet. Stok sheet dalam. Allah, dia pergi dah. Allah. Sayang. Kencing, kencing dulu, tak kencing lagi, kencing lagi. Ya, lepas ni tengok apa-apa lagi, kencing dulu. Buka seluar semua dulu, kencing. Mission failed. Adik dah kencing belum? Take no prisoners. Adik tangan sana, last round, tangan sana. Saifullah. Tangan tu, ya Allah. Dia boleh pegang tangan, dia boleh tak tangan aku pula. Entry satu tap. Stop ni. Ha? Stop, stop sikit, stop sikit. Set the bomb now. Alah, dia kena rasa besar, rasa besar. Stop besar das. Jaga Mary ke mana-mana. Di. Victorious.